The KPM. Hello, Assalamualaikum, selamat pagi dan selamat sejahtera kepada anda yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya lagi, Wani Keri. Okey, untuk jam yang seterusnya ini, kita akan bersama-sama belajar pula sesuatu yang lebih menarik kerana apa? Sebentar tadi mungkin ada yang terlepas, kita sudah pun membuat percutan akhir untuk grafik komunikasi teknikal. Tapi untuk subjek kali ini, iaitu subjek sains rumah tangga. Ha apa sebenarnya konten dalam Sains Rumah Tangga ni? Wani sendiri pun tak pernah ambil subjek ini tapi Wani berminat untuk tahu apa yang akan diketengahkan oleh cikgu jemputan kita pada hari ini. Tapi sebelum itu, Wani nak ingatkan untuk sentiasa patuh pada SOP, sentiasa jaga jarak, pakai pelitok muka dan sentiasa basuh tangan menggunakan sabun. Okey, baiklah. Jom kita nak saksikan dulu profil guru kita hari ini dan jangan ke mana-mana. Mari kita saksikan. baik pada semua. Itu dia motor pilihan guru jemputan kita iaitu Cikgu Eliza. Assalamualaikum Cikgu. Salam. Terima kasih ya. Wadi. Sama-sama. Cikgu kita yang mempunyai pengalaman selama 24 tahun dalam mengajar sains rumah tangga ya Cikgu. Ya betul. Okey selamat datang ke studio saya ucapkan dan mungkin sebagai permulaannya Cikgu boleh bagi tahu hari ini apa yang ingin diketengahkan dalam subjek sains rumah tangga ini Cikgu. Okey, terima kasih Bani. Jadi hari ini uh, saya nak berkongsi dengan semua anak murid yang mengambil Sains Rumah Tangga okay, tentang bagaimana untuk kita menjawab soalan kita dengan uh, cara yang betul, mm -hmm. yang tepat dan uh, padat dengan isi. Ya, yeah, uh. okey. Nampaknya itu antara permulaannya tapi senang kata cikgu, Sains Rumah Tangga ini Senang kesusahlah secara keseluruhannya. Okey, kalau ikutkan sebenarnya saiz rumah tangga ni sangat senang ha. untuk skor. Cuma sekarang ni ialah bagaimana murid boleh menjawab dengan tepat okay. untuk dapat markah yang lebih tinggi. Okey, itu ha. dia. Baik, sebelum kita teruskan, apa kata kita nak ajak Cikgu untuk ke meja istimewa saya. Ah Ini meja istimewa host ya Cikgu. Kerana apa? Kita ada sediakan bekas pelitup muka dan juga hand sanitizer. Kita minta Cikgu pakai hand sanitizer dulu. Okey. Lepas tu kita boleh simpan pelitup muka kita dalam bekas. Sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Okey. Tangan dah bersih. Pelitup muka pun dah simpan dalam bekas. Ha, jadi sekarang ini kita nak berkenalanlah dengan uh, para pelajar yang kita jemput bersama-sama dengan kita dari SMK Bandar Tun Razak ya cikgu ya, Kuala betul. Lumpur. Mari kita sama-sama persilakan semua pelajar kita di studio pada hari ini. Okey, Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah, cantik-cantik dan comel belaka semua pelajar hari ini, cikgu. Semua bertudung hitam berbaju merun. Ada hijau seorang. Okey, jom kita perkenalkan. kita ada Nurul Liana, Nurul Arisha, Hanisa Soraya, Natasha Zulaika, Nurul Azimah Hani dan juga Nur Fatin Damia. Selamat datang ke Studio Road to Success SPM 2020. Okey, cikgu ni semua anak murid kelas cikgu ya? Ya, betul. Dari kelas yang sama. Ya. Kelas yang sama. Okey, mereka ini mengambil sains rumah tangga dan apa khabar semua pelajar? Semua sihat? Semangat pagi ni? Hari Ahad ni. Baik ni. Sihat. Sihat. Okey, alhamdulillah. Jadi kalau anda pun sudah bersedia, cikgu pun sudah bersedia. Apa kata cikgu kita nak berehat seketiklah sebelum cikgu teruskan sesi pelajaran kita pada hari. Jom, jangan ke mana-mana dan kembali dalam road to success SPM 2020. KPM. Hey. Didik TV KPM. Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, Waini Keri. Okey, sebelum kita teruskan, jom kita nak ingatkan anda semua untuk sentiasa patuh pada SOP. Walaupun kita tahu kes semakin menurun setiap hari, namun kita sebagai rakyat Malaysia perlu sentiasa bertanggungjawab untuk kekalkan SOP ini untuk membasmi jangkitan COVID-19 dengan cara pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Okey, bayarlah cikgu, cikgu. Cikgu pun dah bersedia, anak murid cikgu pun dah bersedia. Jom kita teruskan dengan sesi pembelajaran sains rumah tangga pada hari ini. Okey, terima kasih Wanni. Okay, Jadi kita teruskan uh, dengan slot kita. Alright. so apa yang kita nak tahu? Eh, apa yang kita perlu tahu untuk kita nak menjawab soalan peperiksaan kita eh supaya kita macam saya cakap lah untuk mendapat markah yang lebih baik. Alright. So sebelum tu, eh, kita tengok dulu uh, pengenalan kepada saiz rumah tangga yang saya rasa rata-rata murid memang dah tahulah tapi just nak highlight supaya kita boleh ingat balik. Mm. Eh, sebab kita nak besok kita nak besar dah. Okay, jadi dalam kertas kita selama dua setengah jam yang mana kita akan uh, uh, apa ni laksanakan perpisahan kita pada pukul 2 esok. Yeah, eh, dua sehingga petang. pukul 4 setengah. Jadi kertas kita selama dua jam setengah. Yang mana dalam kertas ini ada dua bahagian iaitu bahagian A dan juga bahagian B. Okey bahagian A ada 20 soalan yang pendek eh iaitu murid-murid uh, hanya perlu menjawab dengan uh, kataan yang uh, memerlukan mereka mengingat fakta. Mm -hmm. Okey manakala bahagian B inilah mengandungi soalan keibad. Mm -hmm. Ha dia keibad ni maknanya kena berfikir dan mengaitkan uh, jawapan dengan soalan yang dikemukakan. Alright. So, dalam kertas soalan ni eh pastikan jawapan yang kita tulis tu di ruang jawapan yang disediakan. Okey. Jadi tak perlulah kita jawab di tempat-tempat lain. Jawab di ruang yang disediakan sahaja. Dan juga gunakan pensel 2B eh untuk kita melakar. Eh so, mm -hmm. sebab bila kita pakai pensel, dia lebih pensel 2B ni dia lebih terang eh daripada kita guna pensel mekanikal. Okey. Jadi, kita teruskan bagaimana kita nak menjawab soalan itu eh, supaya kita dapat jawapan yang tepat. Okey, so langkah yang pertama, eh, yang ini saya rasa murid-murid uh, uh, gunakanlah tips ini eh, untuk menjawab peperiksaan besok. Mm -hmm. Yang pertama, kita perlu baca arahan. Kenapa? Sangat penting eh, sebab kita nak tahu apakah kata tugas. Kata tugas maknanya arahan. Arahan pada soalan. Terangkan, kenal pasti, nyatakan. So kita nak tahu kata tugas dia apa dia. Eh, kemudian kita baca soalan keseluruhan untuk kita tahu apakah tajuk yang berkaitan. Tajuk yang berkaitan dengan soalan itu. Kemudian tengok pembahagian markah di tepi soalan. Eh, biasanya dalam soalan peperiksaan memang akan ada uh, markah di tepi untuk membantu murid mengetahui bilangan jawapan yang diperlukan katakan mm -hmm. dua markah maknanya uh, dua jawapanlah yang yeah. diperlukan ha, Okay. Okay, lepas kita dah baca arahan maka kita sediakan rangka jawapan eh draft jawapan mm -hmm. Okay. jadi macam mana kita gunakan apa maklumat atau rajah atau penyataan jadual dalam da atau petikan dalam soalan itu maknanya apa yang ada soal dalam soalan kita gunakan maklumat itu. Mm -hmm. Okey, bila kita nak draft pula kita tuliskan di atas kertas. Jadi, okey, pada masa ini kita minta kertas daripada pengawas peperiksaan, minta keras yeah. kertas tambahan untuk kita draft. Okey, janganlah tulis di kertas soalan. Eh? Kita yeah. tuliskan di atas kertas, kita draftkan apa yang kita ingat tentang tajuk yang kita dah belajar yang berkaitan mm -hmm. dengan soalan. Okey lepas kita dah draft langkah yang ketiga kita mula nak tulis jawapan. Jadi bila kita nak tulis jawapan tu jawapan kita sebaik-baiknya ringkas tapi tepat. Ya okay, apa yang dikatakan ringkas tepat maknanya kita mengikut kehendak kata tugas. Mengikut soalan. Ha uh -huh. jadi tak adalah melirik-lirik ayat kita. Ya. Yeah. Okey dan seterusnya tentuk semak jawapan bila kita dah kita dah tulis jawapan kita semak balik supaya kita takut nanti kita buat ulangan kita kadang-kadang ada murid ni dia dah jawab dekat atas dia jawab balik kat bawah ha, itu mm -hmm. pentingnya kita buat draft yeah. sebab kita nak semak balik kan jadi pastikan isi yang kita berikan menempati peruntukan markah yang dikehendaki tak kiralah bahagian A ataupun bahagian B eh kena tengok markah dekat tepi soalan tu mm -hmm. Alright, bila kita dah ikut uh, step ini maka kita nak tengok pula apa contoh-contoh soalan dan macam mana kita nak jawab. Okey. So. Okey eh. Alright. Kita tengok soalan yang pertama. Okey, dalam soalan peperiksaan ni dia ada macam-macam bentuk. Jadi ini antaranya ialah soalan bermaklumat. Eh, apa yang dikatakan bermaklumat? Bermak Iaitu okey, kita tengok soalan. Maklumat berikut adalah tentang keluarga Encik Haziq. Okey, maknanya dia dah bagi tahu. Maklumat ini ada tentang keluarga Encik Haziq. So Encik Haziq seorang jurutera. Isterinya Puan Aina, suri rumah tangga dan aktif berniaga secara atas talian, mempunyai dua orang anak. Jadi maklumat inilah step yang kedua. Mm -hmm. Yang tadi. Tadi kita baca kata tugas tadi maklumat. Okey. Ah mm -hmm. uh, okey, saya lupa. Kita tengok baca soalan. Berdasarkan maklumat itu Terangkan Saya dah highlightkan Jadi kata tugasnya ialah Terangkan, terangkan. Okey Bila terangkan Terangkan apa? Faktor-faktor yang mempengaruhi Pengurusan sumber keluarga Encik Haziq Jadi Maknanya Kata tugasnya adalah terangkan Apa tajuknya? Tajuknya ialah faktor-faktor Pengurusan sumber Okey Itu yang uh, kedua lah uh -huh. Okey kemudian Sekarang ni kita nak mula draft jawapan. Jadi, kita gunakan maklumat itu eh, untuk kita nak tahu apa jawapan dia. Eh. Jadi, dekat sini kita ingat balik yang kita dah belajar di dalam kelas. Iaitu kita dah belajar tentang faktor-faktor yang mempenguruskan uh, sumber warga Encik Haziq. Okey. Dekat sini saya nak tanya anak murid saya diingat ke tak? Siapa uh, ingat? Okey. Hmm. <laughs> Cikgu pilih Anissa. Je. Ha, Anissa. Ya. Yeah. Okey. Apa dia faktor-faktor yang mempengaruhi pengurusan sumber keluarga? Faktor-faktor yang mempengaruhi pengurusan sumber keluarga yang pertama ialah ses komposisi dan kitaran hidup. Uh, nombor dua, taraf pendidikan keluarga. Uh, taraf sosioekonomi keluarga. Lepas tu dengan lokasi tempat kediaman. Okey, betul. Hmm. Ha. Betul. Maknanya awak dah bersedia lah ni. Ya, yeah, okay. betul. Pada Anissa. Alhamdulillah. Alright. So kita tengok dekat sini eh apa yang Anissa sebutkan tadi. Jadi sama jugaklah eh kita draftkan di atas kertas semua faktor-faktor yang mempengaruhi pengurusan sumber keluarga. Uh -huh. Jadi bila kita dah draftkan jawapan apa ni apa yang kita ingat, kita cek balik dengan maklumat yang diberikan. Apa faktor yang berkait dengan uh, maklumat itu. Okey. So kita tengok eh Encik Haziq. Encik Haziq seorang jutera. Jadi faktor apa yang kita boleh libatkan dekat sini? Jadi faktornya ialah taraf pendidikan keluarga. Kemudian isterinya Puan Aina, suri rumah tangga dan aktif berniaga secara atas talian. Okey, faktor apa? Jadi faktornya ialah faktor taraf sosioekonomi ekonomi keluarga. keluarga. Eh dan seterusnya mempunyai dua orang anak yang masih bersekolah. Jadi dekat mana tu? Itu saiz, komposisi dan kitaran hidup. Saiz maknanya keluarganya tak besarlah, dua mm -hmm. orang anak, Cik Haziq dengan isteri. Komposisi bilangan empat orang ahli dan kitaran ada keluarga perkembangan. Maknanya anak masih bersekolah. Mhm. Mm Okey. Jadi dua lagi yang kita senaraikan itu kenapa tak masuk? ya tidak ada dalam maklumat dia tak ada cakap pasal lokasi dekat mana Cik Haziq tinggal. Yeah. Jadi bukan jawapan. Kemudian sikap dan amalan tidak ada nyata di sini. siapa Cik Haziq apa sikap Cik Haziq ataupun istrinya. Jadi dua ini bukan jawapan. So kita dah draft. Mhm. Mm okay. Jadi langkah yang seterusnya yang ketiga iaitu kita mula menulis jawapan. Ya. Yeah. Okey. Okey. Okay. Jadi dekat sinilah tips dia. Eh. bila perkataan terangkan. Okey, bila kita terangkan uh -huh. bermakna kita kaitkan uh, faktor itu dan kaitkan dengan maklumat ini. Eh. Jadi contoh saya bagi. Okey, taraf pendidikan Cik Haziq tinggi. Okey, maka dia bekerja sebagai jutera oleh itu, kata tugas itu kata penyambung itulah yang menerangkan. Terang ni bila kita nak jawab, eh bila kita telah tuliskan faktor, kita sendiri masa kita nak tulis jawapan, kita tanya soalan. Kenapa? Apa kaitan taraf pendidikan dengan Cik Azik? Jadi itu yang saya kata tadi, gunakan kata penghubung. Uh -huh. Oleh itu, maka maka Cik Hazik dapat menguruskan sumber keluarganya dengan baik. Eh sebab apa bila dia pendidikan tinggi jurutera jadi gaji dia tinggi. Mm -hmm. Jadi dia boleh menguruskan uh, sumber keluarganya dengan baik. Ya. Yeah. Ha okey. Okay. So samalah kalau kita cakap pasal puan a uh, Aina isteri dia. Puan Aina walaupun seorang suri rumah tangga tapi dia aktif berniaga. Okay? Maka dia dapat membantu cik Haziq untuk meningkatkan taraf sosioekonomi keluarga. keluarga. Ya, jadi kata penghubung tu yang penting. Eh sebagai menerangkan balik apa dia faktor itu. Mhm. Mm Okey. Okey pelajar. Okay. Boleh eh? Okey dapat nah, dah. Okey okay. bagus. Okey. Okey jadi seterusnya, ya tadi soalan bermaklumat. Seterusnya soalan yang bentuk gambar pula. Okey. Jadi kalau gambar ni macam mana? Okey kita baca soalan dulu. Okay, yang penting kita pertama kita ulang balik. Okay, kelas anda telah membuat lawatan ke sebuah pasar minggu untuk membuat penilaian tentang amalan menjaga kebersihan dan keselamatan makanan. Okey, so kita tengok gambar. Eh, gambar peniaga-peniaga ayam mentah, peniaga menjual nasi lemak yang berlauk dan juga menjual ayam bakar gambar hmm. kat situ jadi kita tengok soalan berdasarkan rajah terangkan ha, soalan kata tugas kemungkinan berlakunya pencemaran makanan dan pencemaran silang di pasar minggu itu maknanya soalan tu berkaitan dengan pencemaran ya pencemaran okay, pencemaran jadi kita balik-balik pada gambar kita kita tengok Okey, dekat sini soalan ber, bergambar, maknanya jawapannya ada dekat sini. Mhm. Mm ya. Yeah. Okey. Okey, dekat sini saya nak tanya Fatin. Fatin. Ha okey, Fatin, apa yang awak nampak dekat sini? Ataupun apa sebenarnya yang kita dah belajar dekat uh, dalam kelas tentang punca pencemaran? Uh, punca pencemaran ada enam, iaitu bahan kimia, haiwan dan serangga perosak, benda asing, mikroorganisma, perubahan fizikal dan tindak balas enzim. Okey, yang itu yang awak dah belajar dekat dekat sekolah kan? Mhm. Mm Okey, so, kalau dalam gambar apa yang awak nampak? Ada bahan kimia, haiwan dan serangga perosak asing dengan mikroorganisma. Tu je yang terdapat. Ya, yeah, wow. betul, eh? Bagus Fatin. Sebab kita dah ingat apa yang kita belajar, jadi kita tengok balik gambar. So kita kaitkan dengan okay, gambar kita. So hmm. gambar yang kita nampak yang pertama bahan kimia iaitu minyak tanah, kerosin. Okay, kerosin ni berada di atas meja berhampiran dengan makanan. Hmm. Okay. And then yang kedua, lalat yang sedang mengurungi ayam. Yang ketiga, penyedia makanan tidak memakai penutup Kepala. kepala dan dalam masa yang sama ada yang isap rokok juga hmm ha okay. jadi isap rokok dekat sini yang kita concern ialah abu rokok takut jatuh dalam makanan, makanan. okey yeah. dan seterusnya mikroorganisma tak nampak pun ya memang tak nampak mikroorganisma <laughs> tapi yeah. lalat yang hingap pada ayam ...akan terbang kepada makanan yang telah dimasak. Mm -hmm. Maknanya kuman-kuman yang melekat pada kaki lalat... Mm -hmm. ...akan diterbangkan bersama lalat ke laut yang masak. Maka berlakulah pencemaran makanan iaitu pencemaran silang. Ya, yeah, ha. sebab itulah ada orang yang terkena food poisoning ya cikgu? Ya, yeah, betul. Hmm, kerana tidak ada penjagaan keselamatan dan kebersihan ha. yang betul. Okey, betul. Jadi kita dah dapat jawapan itu yeah. okey seterusnya kita nak kaitkan dengan terangkan mm -hmm. so bila kita terangkan eh saya dah listkan dekat sini sama juga kita gunakan kata penghubung eh jadi bahan kimia atau minyak kerosin berada di atas meja oleh itu maka ia boleh mencemarkan makanan eh kerana kita takut lagi, kita boleh elaborate lagilah. lah. Mm -hmm. uh, apa ni kita boleh panjangkan lagi ayat kita eh ia takut minyak tanah tadi terpercik ke dalam makanan. Makanan. Ya. Yeah. Ha okay. Jadi terangkan itu yang penting untuk mengatakan soalan itu terangkan. Kita dah dapat uh, punca kita menerangkan dengan lebih lanjut. Ya. Yeah. Okey. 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 Uh, boleh. Boleh pelajar kalau Kak Wani faham, itu ini... awak lagi faham. Ini saya yakin bagi mereka mudah cikgu untuk score. Ha, hmm. Ya, itu insyaAllah lah. Yeah, eh. InsyaAllah. Ini okay. pun calon pelajar cemerlang ni. Nak duduk exam esok ni. Okey, ha. okay, dekat sini. Kalau kita tengok tadi, seperti mana Fatinah nyatakan, ada enam. Tapi kenapa dua ni kita tak sebut? Kita bukan jawapan. Sebab perubahan fizikal ni ialah perubahan bentuk uh, warna untuk ayam. Kita tak nampak ayam tu pucat kan. So itu bukan jawapanlah. Mm ha -hmm. okay? Dan kita tidak nampak tindak balas enzim. Enzim tu maknanya uh, apa ni? Warna, bau dalam gambar kan. Jadi mm -hmm. benda yang kita tidak nampak secara jelas dalam soalan itu bukan jawapan. Ya. Yeah. Ha, Okey. Eh? Jadi maknanya uh, itulah cara kita nak menjawab soalan bergambar. Kita cari jawapan itu di dalam gambar ini berdasarkan mm -hmm. apa yang kita dah belajar, maklumat-maklumat yang kita dah belajar di ya. sekolah. Okey, okay. baik. Jadi kita dah um, selesai untuk soalan yang ini. Oh. Apa kata sekarang ini kita nak berehat seketikalah dan jangan ke mana-mana. Kembali dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, Wani Kerry. Okey, kita dah sampai di segmen yang terakhir. Tapi sebelum itu, seperti biasa, Wani nak ingatkan untuk sentiasa patuh pada SOP. Pakai hand sanitizer ni ha. Pakai pelitup muka, jaga jarak sekurang-kurangnya satu meter. Okey, baiklah. Kita dah cakap pasal pencemaran makanan semua. Dan sekarang ini, cikgu kita nak terus dengan ini apa? Adakah kira-kira, cikgu? Okey Wani. Aha. Seterusnya dalam saiz rumah tangga juga ada pengiraan. Hmm, Okey. Ada juga. Okey. Okay. Jadi kita tumpu kepada soalan pengiraan nilai tenaga lah. Eh. Jadi dalam soalan nilai tenaga ni kenapa saya halalkan di sini sebab saya rasa uh, soalan ini ada juga di kalangan murid-murid kita suka lupa uh, langkah pengiraan. Mm -hmm. Especially yang kalau EP-nya kurang 73%. Apa maksud EP tu? ep, EP. tu ialah edible portion. Mm -hmm. Edible portion ni yang portion yang kita makan. Kita dah buang kulit, kita dah buang biji, bahagian yang kita boleh makan tu. Jadi yeah. pengiraan dekat sinilah yang biasanya murid kita uh, tak faham ataupun tak tak uh, tak tahu. Senang kita okay. lah eh. Jadi okay, tak apa, kita pergi pada soalan ni eh. Mm -hmm. Okay, hitung jumlah nilai tenaga dalam kilojoule. So tenaga bila kita makan okay. Uh, kita unitnya ialah kilo kilo joule. joule. Okay. Alright. So kita tengok eh uh, langkah pengiraannya. Jadi saya lebih tumpu kepada pengiraan nilai tenaga yang EP-nya kurang 73% sebab yang ini yang selalunya murid kita silap. Eh, Marni? hmm. Jadi kalau 73 ni, 73 ni maksudnya peratus. 73 Jadi 73 per seratus didarabkan dengan 160. Daripada mana 160 diwani? Daripada porsi. Ya, pandai tengok Kak Wani awak yang tak belajar SRT pun boleh jawab. Ha, okey. Saya cuba cikgu. <laughs> cuba. Okey, so kita ambil daripada porsi betik yang uh, kita makan ni eh tapi kita dah buang. Kulit dah buang biji. Jadi kita darabkan 160, maka yang kita makan ini, Beratnya ialah 116.8 gram. Yang itu yang kita nak kira tenaga dia ni eh. Yeah. Okey, jadi nilai ini yang nilai baru eh yang kita nak tahu berapa tenaga dia. Jadi kita ambil nilai ini untuk kita kira protein betik, lemak dan juga karbohidrat. Karbohidrat. Okey, jadi kita jangan silap, jangan ambil ini. Ha ini yang pelajar kita uh, Salah. Di mana salahnya ambil... itu, Cikgu? Salahnya, dia ambil nilai ini. Dia tak ambil nilai ini. Okay. Ha, dia tidak uh, tukarkan 73%. Okay. Sebab yang ini yang kita nak tahu. Sebab yang ini tadi kulit dan biji. Termasuk mm -hmm. kita makan isi. so kita nak tahu yang ini. Okey. Ha, jadi, hmm. itu yang dekat uh, murid kita silap. Lah. Dan Cikgu, saya perasan uh, hmm. di... Untuk protein dan juga protein nasi goreng dan juga betik itu ya cara pengiraannya itu agak berbeza sedikit. Dari Beza. mana macam 4.9 kali 17 okay. tu? Okey. Terima kasih Mungkin Wan. Mungkin ada yang tidak tahu mana nak dapat okay. itu? Nilai ini adalah nilai protein yang terdapat pada nasi goreng. Mm -hmm. Nilai 1.5 adalah nilai protein yang terdapat dalam betik. Dia tak sama. Okey. Ha, Okey dan nilai ini biasanya telah diberikan di dalam soalan sudah ada lah sudah ada okay. dalam soalannya ni hmm. kita dah di, kita dah beri pada ah uh, muridlah eh mm -hmm. maknanya uh, kita dah ambil dalam buku BMI yang disediakan yeah. buku uh, nilai tenaga yang disediakan oleh IMR nilai-nilai mm -hmm. ini telah diberi cuma sekarang ni kita nak tahu berapa tenaga okey ha uh, ni nilai protein lemak karbo mm -hmm. so tenaga yang dimakan eh jadi mereka yang kena tulis Yes, sendiri. betul tadi dia orang okay. kena tunjukkan jalan kerja untuk mendapatkan nilai-nilai tenaga itulah yeah. okey satu lagi uh, kelemahan murid kita iaitu dia lupa tentang nilai tenaga untuk setiap nutrien. Hmm. Contoh, protein nilai tenaganya 17. Mhm. Mm Karbohidrat juga nilainya 17. Tetapi lemak 38. Lapan. Besar. That's why kita ambil lemak sikit. Ya, yeah, betul. Sebab nilai tenaga tu pun dah cukup besar. <laughs> ha kita kena ambil kalau kita belajar piramid kan? Mm -hmm. Lemak paling atas. Sebab dia ha dia dah banyak nilai tenaga tu. Jadi kita that's why kita ambil sikit eh. Ya. Yeah. Okey. So jadi dekat sinilah nak tunjuknya. So dua perkara dalam RDA ni, nilai uh, tenaga yang pertama sekiranya EP-nya kurang, kita ambil nilainya yang yang baru. Kemudian uh, nilai tenaga untuk setiap nutrien pun eh yeah. pelajar kena ingat. Okey. Uh, Okey. Jadi kemudian dikiralah eh jadi pastikan bawa kalkulator. Kita tak tahu eh soalan kita kita tak tahu apa yang akan keluar tapi sebagai standby bawa kalkulator eh. Ya, sediakan payung sebelum hujan. Ah ya, sediakan kalkulator sebelum gagal. <laughs> betul. Okey, seterusnya kita beralih kepada soalan bergambar. Yang ini. Sekiranya ada soalan yang bentuk begini eh a uh, ada ataupun bukan bergambar saja kalau maklumat pun kalau kata ada dua bahagian maka kita buat perbandingan di antara Kedua-dua bahagian. Mm -hmm. Jadi soalan ini berkaitan dengan lakaran style pakaian. Jadi kalau style pakaian, maka tengok pula. Apa dia? Untuk orang yang bentuk badan Redak rendah dan, dan gempal. gempal. Jadi soalannya ialah dia suruh kenal pasti. Okay, kenal pasti kesan ciri style pada pakaian itu. Mm -hmm. Maknanya dia kena tahu apa kesan Pakaian ini sekiranya dipakai oleh suzila yang tinggi dan eh, rendah dan gempar. gempar. Ha, jadi dia okay. kena tahu. Jadi bila dia kena buat perbandingan di antara kedua ini. Dan juga memberi justifikasi sebab. Mm -hmm. ha, okay? Sebab apa? Kalau tak nanti orang akan tanya. Kenapa tak boleh? Kenapa tak boleh? Ya yeah, betul. So, ha, so <laughs> kita kena beri justifikasi. Okey soalan ini. Uh, Tasha. Natasha. Ha, apa dia ciri style yang awak dah belajar? Natasha? Boleh cakap tak? Oh, okey mikrofon Natasha. Kita tak dapat dengar Natasha. Okeylah. Natasha mikrofon okey? Okey. Kalau tak boleh kita minta pelajar lain dulu untuk tolong Natasha. Siapa nak cuba? Kita minta a ha, Nurul Arisyah lah. Tak apa cuba je, salah pun tak apa. Cikgu betul kan? Tari sini. Lagi? Okey, lagi siapa nak cuba? Arisyah dah bagi satu tadi, Cikgu. Ah, ha, ya, ya betul. Ha, lagi satu. Siapa Nurul Liana Ada. lah bagi lagi satu. Uh, lengan. Okey. Okey tak apalah eh. Aha. Jadi kalau kita dah belajar, eh ciri style pakaian ada enam elemen yang perlu kita tahu eh, iaitu garis leher, lengan, corak, warna, garisan dan hiasan. Okey, jadi dekat sini kita buat perbandingan apabila kita membandingkan, kita tengok persamaan pada pakaian ini. Uh -huh. ya, contoh. Kita tengok okey garis leher. Okey jadi yang ini, garis leher ni dengan yang ini tak sama. Ya. Yeah. Ha, so kita kena bandingkanlah. Okey, bandingkan. Kenapa garis leher baju ni sesuai? Uh -huh. Kenapa garis leher baju ni tidak sesuai? Kita kena beri justifikasi sebab. Uh -huh. Eh, kalau kita kata garis leher V, garis leher bentuk bulat je, apa apa kesan dia? Yeah, eh, betul. so kita kena buat perbandinganlah. Jadi kalau kita, bila kita banding, tengok elemen yang sama. Jadi dekat sini garis leher, lengan, corak Okay, kenapa tidak warna? Sebab kita tak nampak. Betul. Kenapa tidak garisan dan cantuman? Tidak ada. Garisan cantuman ini maksudnya garis putri, garis empire. Eh? Aha. Jadi tidak nampak. Hiasan. Okey, hiasan ada butang. Hmm. Tapi baju ni tak ada hiasan. Oh, tak so, boleh. Tak Dia Kena dua-dua juga. Ya, yeah, okay. kita kena banding kedua-duanya baru kita boleh beri jawapan sebab. Baik. Okey, Wani. Uh -hmm. -huh. Okey. So saya rasa dekat sini jelas tak Wani? Jelas cikgu, saya faham. Alhamdulillah ha, lebih -lebih kalau lagi... Wani yang tak ambil faham, saya harap murid yang ambil lagi lah faham. Mestilah lagi faham Akan. cikgu. Ha, mereka nak duduk esok ni, mustahil lah kalau mereka tak faham cikgu. Ha, Okey, seterusnya saya nak terus pergi kepada soalan sekiranya. Ini kita tak tahu soalan bentuk macam mana. Eh. Okay? Jadi sekiranya keluarlah soalan ni. Lakar dan label style pakaian. Okey untuk peserta okey peserta ini ialah soalannya uh, rendah hmm. eh rendah dan gempa. Okey hmm. jadi peserta ini dan croquis disediakan. Hmm. Ini krokis. croquis eh akan disediakan biasanya dalam soalan akan keluar croquis. Apa hmm. dia croquis ni? Hmm saya tak pernah dengar pula cikgu. Okey croquis ni ialah gambar patung dengan uh, kosong. Okey. Kosong kan. Jadi bukan patutlah gambar dengan tak ada pakaian, uh -huh. maka murid itu kena lakarkan mengikut style dalam soalan yang diminta lah. Uh -huh. Ini rendah dan gempal ya cikgu? Ah uh, ini bentuk umum. Oh. Cuma nanti yang akan menunjukkan rendah gempal ni ialah pakaian, pakaian itu. Pakaian. okey. Oh, okay. Dia uh, kena buat okay. pakaian yang sesuai. Ya, yeah, okay. betul ni. Baik. Okey. Jadi, uh, bila dikatakan lakar dan label, ini dia. Sama juga, kita kena ingat balik. Kalau style pakaian, ada tujuh elemen. Mm -hmm. Tujuh atau enam elemen yang perlu kita masukkan dalam lakaran kita. Okey. Okay? Jadi, dalam lakaran kita, ini croquis yang telah disediakan. Eh. Mm -hmm. Jadi, murid perlu lakarkan. Mm -hmm. Jadi, bila dia lakar, elemen inilah yang dimasukkan. Garis leher, lengan, garisan dan cantuman, corak warna. okay? hiasan hmm. sekiranya ada dibuat hiasan. Maksud warna tu cikgu mereka perlu mewarna okay. ke? Okey. Dekat sini tak perlu warna sebab pun arahannya lakar dan label sahaja. So kita okay. labelkan sahaja, eh. Kita labelkan sahaja. Jadi dekat sini patutnya kita masukkan arrow lah Aero hmm. fabric ini fabric nipis. Warnanya warna hmm. hijau lembut. Contoh yang okay. dia saya dah tunjukkan ha ni. Okey. Oh ni pun dia tak tunjukkan. Okay. Corak serong corak saiz a uh, saiz kecil. Okey, uh -huh. tak perlu warna, warna ni. Ha eh? okay. uh, kita cuma cukup label sebab arahannya pun sudah jelas. Lakar dan label. label. Okey, okay. jadi jangan buang masa pula ya nak warna warna patung nah, tu. Betul. Ha betul kita kena ada dua lakar dan label jam, sahaja. Kan? Betul. So kita gunakanlah masa sebaiknya. Yeah. Right? Okey, jadi ini ialah saya saja letakkan dekat sini eh tentang elemen-elemen mengikut bentuk badan. Mhm. Uh -huh supaya murid lebih jelas apa yang dia nak lakarkan lah. mm -hmm. eh, ini sebagai bantuan aja lah, eh, tambahan. Okey, seterusnya kita pergi pula tentang uh, label makanan. Hmm. Ha, okay. Label makanan. Sama juga arahannya, lakar dan label uh, yang kreatif. Uh, label makanan eh, yang kreatif yang mengandungi maklumat mengikut peraturan-peraturan ini. Ini dia telah ditetapkan. Mm hmm. Okay. Jadi, sama juga, ruang jawapan disediakan. Jadi, murid kena jawab dalam ruang yang disediakan. Ya. Yeah. Eh? Uh, supaya uh, dia mengikut arahan. Ya, yeah, betul. Uh, okay. dalam soalan ini pun arahan kena ikut. Eh? Ya? Uh mm -uh. Okey, So, apa yang perlu kita masukkan dalam uh, lakaran ini? So, hmm. ini dia. Ini. Okay. Jadi, uh, uh, lakaran bebas. Sebab arahannya lakar makanan yang kreatif jadi dia soalan diberi katakan soalan ini ialah soalan tentang produk berasaskan roti. Mm -hmm. Jadi murid boleh lakalah apa sahaja bentuk roti yang dia nak. Ya. Yeah. Mengikut kreativiti mereka tetapi yang penting maklumat ini kena ada. Okey. dan maklumat ini juga sama dilabelkan juga tadi. Maksudnya cikgu adakah kita perlu label 10-10 tu? Sekiranya kira perlu perlulah label semua sebab kita mengikut uh, apa akta peraturan tadi mm -hmm. kena ada semua kan jadi untuk soalan begini berapa markah yang diperuntukkan okey uh, markah biasanya dalam 10 ke 15 soalan oh. eh markah sorry mm -hmm. ha, okey okay. jadi pelajar boleh agak-agak berapa lah. kena tengok label pada ya tengok yeah. pada ruang markah yang disediakan. okey eh okey ha? okay, Wani. so saya rasa setakat ini saja kot for mm -hmm. uh, saya dengan apa anak murid SRT saya. Okey, baik cikgu. Nampaknya cikgu sudah pun menjelaskan semua tips dan teknik untuk sains rumah tangga hari ini. Tapi sebelum itu cikgu, kita nak borak-borak lah, nak tanya cikgu dalam sains rumah tangga ni apa kesalahan ataupun careless mistake yang pelajar sering lakukan? Okey, kesalahannya ialah mereka tidak menghuraikan mengikut ka uh, itulah kehendak soalan. Mm -hmm. Mereka tak baca soalan tu tentang apa soalan dia nak. Ya. Yeah. Okey, dia tengok je maklumat, dia terus jawab. Mm -hmm. Jadi jawapan tu dah tidak berkait dengan uh, soalan. Mhm. Mm kalau kata pengiraan yang saya cakap tadi, Mhm. Mm salah meletakkan nilai tenaga protein, karbohidrat, lemak. Mhm. Mm Dan kesilapan yang kedua ialah Pengiraan kurang EP uh, kurang dari 100. Mm -hmm. Itu kesilapannya. Kemudian uh, dari segi m um, fakta-faktalah. Fakta kadang-kadang -fakta lah. mm -hmm. fakta uh, ramai uh, tu tambah nak murid saya sendirilah kan. Dia tak ingat fakta. Yeah. Fakta yang kita belajar kan iyalah maklumlah terlalu banyak eh. Mm -hmm. Tapi uh, bila kita mula daripada awal mm -hmm. ha, buat revision insya-Allah boleh jawab benda tu. Okey, insyaAllah. insya-Allah jadi sekarang kita nak tanyalah pelajar-pelajar dari SMK Bandar Tun Razak, ada sesiapa ada soalan, ada keraguan, ada confusion yang anda nak tahu daripada cikgu untuk menjelaskan apa yang anda tidak tahu. Sebab esok ni nak duduk untuk esok peperiksaan esok ni kalau ada ada soalan tanya je cikgu. Dipersilakan siapa nak tanya? Hmm, siapa eh? Okey, Nuruliana, dipersilakan. Bagus Liana tanya soalan. Cikgu, saya nak tanya, betul ke cara pengiraan saya jika EP kurang daripada 100 perlu dibahagi dengan 100 dan darabkan dengan jumlah porsinya? Jadi, jumlah keseluruhan itulah yang menjadi jumlah nilai tenaga yang akan dikira. Masuk a uh, porsi dibahagikan dengan began porsi baikkan dengan ipih dibagikan IP. dengan porsi ya betul ya. betul tadi Kak wani ada tanya betul yana awak oh, pandai awak oh, dah fahamlah okey porsi peratus ya ingat inilah bentuk dalam sebenarnya dalam uh, nilai peratus so 73 per 100 darab dengan porsi mm -hmm. kemudian nilai ini kita gunakan untuk menjawab uh, nilai tenaga-tenaga yang lain mm -hmm. boleh yana boleh jawab menjawab yana menjawab soalan Liana. Okey, seterusnya siapa lagi ada soalan? Ada yang nak tahu lebih terperinci ke, nak minta cikgu jelaskan buat kali terakhir ni? Ha Hanisa, dipersilakan. nak tanya uh, kalau dekat lakaran baju tu kan, kalau justifikasi tak betul, jawapan dikira salah ke atau betul? Okey. Uh, kita tengok soalan uh, Nisa. Kalau soalan itu tidak minta justifikasi sebab dia cuma suruh lakar label kita lakar saja. Kita lakar dan kita labelkan saja. Jadi tak perlu beri sebab. Kecuali kalau soalan yang meminta kita beri justifikasi baru kita kena beri justifikasi. Eh kalau lakar maksud kita that's why saya cakap tadi. Tengok uh, kata tugas Hmm. Kalau kata tugas laka, maka laka dah label. Kecuali kalau baca soalan tadi, eh, kenal pasti. Ha, baru kita kena beri justifikasi. justifikasi. Ha, itu kata tugas tu penting. Uh -huh. Untuk kita nak tahu apa jawapan kita. Ha, itu yang saya cakap tadi kalau bahan yes. mereka tidak faham. Kata tugas. Kata tugas itu. Okey, jadi okay. sekarang Anissa dah faham dah? Dafa, terima kasih cikgu. Oh, okey, bagus Anisa. Inilah cikgu kita nak tanya Azimahania dari Az, ah. bukan Azimania, ah. maksud saya kita nak tanya Azimahani. Ni, ni ha ah. macam tu. Okey, Aziz dia tadi. Senyap je Aziz okey tak tu Aziz? Aziz? oh, mikrofon okey tak? Oh, kita tak dapat dengar suara Aziz. Suara semua orang kita dah dengar. Suara Aziz seorang je. Cuba cakap, "Hai cikgu." <Susuk> tak dengar. Okey, nampaknya dengar. mikrofon mikrofon Aziz ada masalah teknikal sikit. Tak apa Aziz. Yang penting uh, kami harapkan Aziz dapat faham ya segala yang cikgu ajar. Kalau Aziz faham tunjuk thumbs up macam ni kat cikgu. Comel <Susuk> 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 je Aziz. Okey, mungkin ada um, Fatin ke Natasha ada soalan lain yang nak diajukan kepada cikgu? Ni tanya je. Banyak masa ni kita tanya cikgu apa yang anda nak cikgu jelaskan. Mungkin anda di rumah pun um, mungkin ada yang nak tanya tapi mungkin kawan-kawan dekat studio dah tolong tanyakan ke. Ha, jom, siapa lagi ada soalan? Natasha nak tanya apa-apa Natasha? Ha Natasha senyum jadi Natasha ni seorang gamer ke pakai kerusi gamer dekat belakang tu? Kaki stream ke? Ah, okey, menarik. Okey, ni first time saya jumpa anak murid perempuan cikgu yang kaki game juga. Selalu ni saya tengok lelaki je yang dia jumpa kat studio kan. Okey, tak apa. Yang penting uh, tak kisahlah nak main game ke nak buat YouTube ke yang penting anda boleh skor dalam setiap subjek yang diajarkan di sekolah. Jadi cikgu, untuk uh, sains rumah tangga ni, bahagian mana yang sebenarnya murid-murid uh, sering membuat kesilapan dan cikgu nak ingatkan mereka apa yang patut difokuskan sebenarnya? Okey. Jadi itu sebabnya saya fokus kepada bahagian B. Sebab bahagian, bahagian, B. bahagian B inilah yang eh uh, rasanya ramai murid bila dapat soalan, bukan uh, saya tak pastilah eh, tapi untuk murid uh, saya, uh -huh. bahagian B ni yang mereka selalu tinggal. Tinggal. Tinggal ataupun dia jawab sikit sangat, sangat-sangat oh, sangat okay. simple sebab mereka nak kena ingat faktor fakta itulah kita ada hmm. bajak lah daripada form 4 sampai form 5 tajuk fakta hmm. jadi yang bahagian itulah yang mereka tak ingat dan mereka tidak boleh huraikan tak boleh nak mengaitkan dengan uh, soalan maksudnya fakta-fakta hmm. seperti um, tadi faktu -faktu. cari perbezaan ni ya ha. oh ni ha. semua yang perlu dihafal ya, ya. okay perlu hafal perlu fahamlah, eh. Hmm. faham. eh penting faham Okay, jadi dekat sini lah, bahagian B inilah. lah. Eh. Mm -hmm. Dan markahnya agak banyak, 50 markah dekat sini. 50 markah. Pernah tak cikgu uh, tanda kertas kat sekolah kan? Lepas cikgu nampak ada bahagian yang lakar dan label, suruh lakar dan label. Tapi mereka warna. Ada tak cikgu? Ada, memang ada. Sebab dia, dia excited nak mengala. Ya. Yeah. Uh, kan? Jadi, uh, itu saya kata tadi. Faham bukan soalan. Kalau hmm. just minta lakar label, maka lakar dah label sajalah. Tak payah nak excited nak colour kan. Itu ha. dia. Janganlah buang ha. masa untuk ha. colour. Ha. Okey. Tadi saya ada ternampak satu jadual yang agak warna-warni juga cikgu. Kalau cikgu ha. boleh okay. pergi. Ha. Ha. Sebab tadi cikgu hanya tunjukkan sekali lalu. Oh okay. ah, ini, ini sebenarnya apa cikgu? Okey. Ini yang berkaitan tadi lah. Yang tentang style pakaian. Style pakaian. Okey. Style pakaian. Kita ada empat bentuk badan. Uh -huh. okay. Empat bentuk badan. Tinggi langsing. Ini yang standard eh tinggi dan langsing, rendah dan kurus, tinggi dan gempar, rendah dan gempar. Mm -hmm. Okey. Jadi elemen yang kita perlu masuk dalam style pakaian kita lah. Okay, sebenarnya dia banyak tapi mm. saya ambil saya saja letakkan di sini supaya a uh, uh, boleh nampak perbezaan. Contoh paling ketara eh, lengan. Lengan. Kalau untuk orang yang tinggi dan uh, sorry, kurus eh, kurus yang ni tinggi ni rendah tapi dua-dua ni kurus maka lengan yang sesuai lengan gelembung sebab kita nak nampak lengan dia besar sikit ya. di kan kurus uh -huh. so kita pakailah lengan gelembung supaya nampaklah tengah lengan besar uh -huh. eh so, ya yeah, betul tapi kalau untuk orang gempal uh -huh. lengan yang lah lengan padanan rata dia tak boleh pakai gelembung pula lah dia besar uh -huh. bertambah besar ya yeah. ha jadi kita buat lengan biasa lengan padanan rata macam lengan baju ni ya yeah, okey ha okay. jadi uh, saya saja ada banyak eh banyak sebenarnya style cuba uh -huh nak highlightkan supaya kita boleh fokus. Mm -hmm. Jawapan kita senang berfokus. Mm -hmm. okay? Jadi contoh warda, kalau untuk orang yang kurus, warna yang sesuai cerah dan terang. Nak bagi highlightkan diri dia. Yeah. Tapi kalau untuk orang yang gempal, lembut, soft dan gelap. Menampakkan mm -hmm. bentuk badannya lebih shapylah. lah. Ha yeah. okay. Jadi yang ini, jadi maknanya murid yang kena tahu yang ini, elemen-elemen garis leher, lengan, garis acung. Sebab benda dia ada pada pakaian kita. Ya. Jadi dia akan menampilkan bentuk badan kita tadi. Eh. Okey. Jadi uh, ini saya just supaya murid senang fokus. Betul. Corak contohnya kalau untuk orang yang uh, kurus, coraknya corak besar. Uh -huh. Kalau untuk orang gempal, corak kecil. Ya. Uh, Okey. Okey, ini ini antara yang mereka perlu hafal lah ya cikgu. Uh, itu saya kata tadi konsep macam mana dia kena tahulah kalau orang kurus dengan gempal macam mana dia punya garis leher. Mhm. Mm ha, macam mana dia punya lengan. Tapi kalau macam lah kan cikgu saya rasa kalau susah sangat hafal saya akan bayangkan haa. imagination haa, betul. Haa, imagine mm -hmm. kan. Jadi imagine. Itu, haa, yang sepatutnya itulah kan. Ya. Yeah. Okay jadi ah macam inilah. eh dia ta budak tadi soalan tadi rendah dan gempal. Ya. Yeah. Jadi kalau rendah gempal apa pakaian sesuai? Mm -hmm. haa, kita ambil balik yang tadi kita lakarkan baliklah pakaian itu. Okey. Ha. Lepas ni saya dah tahu lah saya nak kena buat baju macam mana. Saya nak semua lengan saya ada gelembung. Ah, <laughs> ha, ini tak adalah saya nampak macam pakai straight, badan saya kecil, betul kan? Saya yeah. nak buat baju gelembung ha. lah lepas ni kan, <laughs> betul, cikgu? Betul, Okey, jadi kepada semua pelajar, anda semua dah bersedia ke nak duduk untuk exam esok? Dah yakin dah? Boleh dapat A e plus ni? Insyaallah boleh. Ah macam tak semangat, je. kita perlukan semangat lagi. Kena yakin. Semangat lagi, kena yakin. Insyaallah Insya boleh. boleh. <laughs> <laughs> Itu yang kita inginkan. Mungkin anda rasa seperti macam tak cukup study lagi. Tapi jangan risau. Kak Wani pun dulu macam tu. Dah nak exam, Kak Wani rasa macam boleh ke tak buat ni kan? Tapi bila kita yakin, kita usaha, doa dan tawakal, insya Allah semua yang kita telah belajar selama bertahun-tahun di sekolah itu bila dalam peperiksaan, Dewan Peperiksaan, kita boleh ingat balik bila kita dalam keadaan yang tenang dan relax. Okey. Sekarang ni kita nak minta lah semua student untuk sama-sama kita letak tangan di dada dan kita ucapkan terima kasih kepada Cikgu Eliza. Cakap terima kasih Cikgu Eliza. Terima kasih, Cikgu Eliza. Baiklah, comel-comel semua. Okey, Cikgu. Mungkin Cikgu ada kata-kata semangat ataupun ucapan terakhir untuk mereka yang akan menduduki kertas sini esok. Okey, untuk semua calon uh, SRT SPM 2020, saya mengharapkan gunalah apa yang saya sampaikan tadi sebagai persediaan akhir anda okey untuk skor lebih baik hmm. lebih cemerlang dan boleh dapat A Ya. Okey, itu saja. Insya-Allah itu dia kata-kata daripada Cikgu Eliza ya. Ha, buat baik pada semua. Betul. Ha, bila kita buat baik pada semua, kita sentiasa tolong orang lain, insya-Allah kita akan diberikan ganjaran yang lebih baik uh, pada masa akan datang. Ya, Jadi terima kasih Cikgu Eliza sudi bersama dengan kami di studio hari ini dan semua pelajar dari SMK Bandar Tun Razak. Kita ada Hanisa Suraya, Nurul Liana, Nurul Arisha, Nurul Azimahani, Natasha Zulaika dan Nur Fatin Damia, Kak Wani ucapkan all the best to you. Semoga berjaya memperoleh markah yang cemerlang dan anda yang di rumah sedang menyaksikan Road to Success. Wani ucapkan all the best dan semoga dapat membuat ibu bapa anda bangga dan buatlah guru-guru di sekolah anda bangga dengan pencapaian anda semua. Jadi itulah saja dari saya, Wani Keri dan juga Road to Success SPM 2020. Kita jumpa lagi pada episod akan datang. Bye-bye! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Cikgu Ni Ismayati binti Yusof, guru bimbingan dan kaunseling SNK Bandar Terazak. Ingin mengambil kesempatan di sini untuk mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM tahun 2020. Buat calon SPM yang akan menduduki peperiksaan sains rumah tangga pada hari Isnin nanti, buat sehabis baik Jangan lupa segala tips yang telah diberikan oleh guru kamu dan semoga kamu semua memperoleh keputusan yang cemerlang nanti insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Puan Suhana binti Ahmad, guru saya rumah tangga dari SMK Bandar Duraza ingin mengucapkan uh, good luck kepada semua pelajar saya rumah tangga yang akan mengambil peperiksaan pada 22 hari bulan ini. Okay, fahamkan soalan, jawab betul-betul. Okey.